ka na. Lulus. Lulus. Lagi. Lagi terus. Terus. Terus, Pak. Terus, terus. Terus. Kiri dikit, kiri. Kiri dikit, kiri. Terus, terus. Kanan, kanan, kanan. Kanan dikit. Kanan. Ya, lagi kiri terus. Terus, lurusin. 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 Terus. Kanan dikit aja, kanan dikit. Kanan, terus. Kiri, kanan, kanan. Terus, kiri. Terus, terus. Terus. Terus, terus. Terus, kiri dikit, kiri. Kiri dikit, kiri. Terus, terus. Kanan, kanan, kanan. Kanan dikit. Kanan. Ya, lagi kiri terus. Terus, lurusin. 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 Terus. Kanan dikit aja, kanan dikit. Nah, terus. Kiri, kanan. Terus, terus. Terus, terus. Terus. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Terus. Jauh terus jauh. Enggak. Jauh tuh jauh. Terus jauh. Ahí va.